Alright guys, so dalam video hari ini actually tak banyak content lah. Kita saja nak vlog saja. Nak confirm, nak tengok isteri dengan anak boleh masuk RX7 FC ke tak. So in case, disclaimer dululah. Video ini cuma testing saja. Disebabkan mungkin kalau korang nampak isteri tak pakai seat belt, lepas tu anak dekat depan. Tetapi Adrian cuma nak bagi tahu, dekat rumah Adrian datang sini actually dalam 1.5 km. So Adrian tak bawa laju, Adrian pun nak safety. So sebelum korang nak komen tak pakai seat belt, harap korang faham situation Adrian, okay? Dan last kali actually footage untuk kali ini, Adrian pakai recording dengan DJI Action 3. Pakai dia punya D-Cinelite 10-bit, iaitu LOG, lock profile lah. Apa-apa pun dalam video hari ni, Adrian layan Waka hari ni, okay? Waka So Match 6000. Okay, ciao.